Okay, baik. Assalamualaikum. Selamat jatuh. Kita nak sambung. Okay, kita dah habis sebenarnya part 1. Cerita tentang A, B dan C sampai hukum hook. Jadi, kita nak masuk part yang kedua. Alright. Part yang kedua kita nak sambung. D, E dan F. Okay. Jadi, saya rasa kita boleh teruskan faktor-faktor yang mempengaruhi kekerasan ataupun pemalar spring. Okay. Kita tengok yang pertama ni. Ada banyak spring. Nampak? Jadi, kita boleh nampak yang mana spring yang keras, yang mana spring yang lembut. Okey, kenapa? Contoh saya bagi ambil lah satu contoh. Uh, Okey, kita compare dua spring ini. Antara spring yang pertama yang belah kiri dengan yang sebelah kanan, pada pendapat awak lah, okay. spring yang mana lebih keras? Uh, spring yang gemuk ke ataupun spring yang besar tu ke kecil? Okey, spring yang besar kecil ni kita kena sebut betul-betul. Faktor yang pertama yang mempengaruhi. Okey, faktor mempengaruhi. Kekerasan. Spring. Jangan confuse. Bila kita sebut kekerasan, dia juga membawa maksud faktor yang mempengaruhi pemalar spring. Okay, mempengaruhi nilai lah. Nilai pemalar spring. Jadi, kalau kita tengok antara spring pertama dengan spring kedua, beza dia apa? Alright, beza dia adakah diameter? Diameter gegelung. ah, nampak? Okay. Eh. Apa maksud diameter gegelung? Ni, besar. T. Ni, diameter ni. Okay. Eh. Yang pertama ialah diameter gegelung. So kita boleh nampak beza kekerasan dia. Yang kedua. Ha. Ni apa bezanya? Kalau nak kata diameter gegelung nampak macam sama eh, dia punya saiz gegelung. Ni. Gegelung dia macam sama saiz. Tapi apa yang membezakan dia? Diameter dawai. Ha, ataupun bahasa yang lebih mudah kita panggil tebal. Tebal dawai. Kenapa saya tulis dua-dua diameter? Supaya pelajar tidak keliru. Bila kita sebut diameter gegelung? Bila kita sebut diameter dawai? Diameter dawai itu ialah ni ha. Nampak? Spring nampak? Ni diameter dawai tu. Ataupun ketebalan dawai. Okey. Ada lagi tak faktor-faktor lain? Ah ha, ni, nampak tak? Tebal macam sama, diameter dah sama, apa beza? Panjang. Panjang spring yang berbeza mempunyai kekerasan spring yang berbeza ataupun pemalar spring yang berbeza. Nampak? Dan yang terakhir tentulah jenis. Okay. Kalau dah semua sama, diameter sama, bentuk sama, panjang sama, tiba-tiba jenis, satu diperbuat daripada keluli, kita tahu keluli tu keras, satu lagi diperbuat daripada kuperum. Kita tahu kuperum ni lembut, yang kita dok buat wire tu. Jadi, tentulah jenis juga memainkan peranan sebagai faktor yang mempengaruhi kekerasan spring. Ok. Jadi, secara logik, Haa, secara logik, kita patah balik. Eh, tak mahu pula. Okay. Eh, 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 eh. Kenapa makin turun? Okay. Antara kesemua ini. Okay. Antara tebal dengan nipis, antara panjang dengan pendek, yang mana lebih keras? Jadi, kita akan beritahu secara ringkas. Ha? Okay. Panjang dengan pendek. So, yang mana lebih keras, yang mana lebih lembut. so, yang keras tu macam mana? Lembut macam mana? Ingat lagi tak? Yang lembut, bila kita letak pemberat, dia akan memanjang lebih panjang. Itu lembut. Jadi, antara spring panjang dengan spring pendek, yang ini lebih ke... Eh, yang ini lebih lembut. Lembut. Ini lebih ke keras. Pak. Ah. Nombor dua. Diameter. Diameter yang lebih lembut ialah diameter gegelung yang besar. Ha. Manakala diameter gegelung yang kecil lebih keras. Ni. Kalau lagi besar gulung tu lagi lembut. Dan nombor tiga ketebalan dawai. Kalau ketebalan lembut tentulah dawai nipis. Ha, ini tentulah dawai tebal. Baik. Ha jenis saya dah sebut tadi. jenis depends lah eh. Okay. Nombor enam. Ha, itu je faktor-faktor yang mempengaruhi kekerasan ataupun pemalar spring. Jadi kena tahu kalau dia bagi comparison. Okay. Kita masuk yang keenam iaitu bagaimana kita nak mengira ataupun menentukan tenaga keupayaan kenyal. Macam mana dikatakan tenaga eh? Cuba tengok graf tu. Okey. Tenaga Keupayaan Kenyal Macam mana kita nak mengira tenaga keupayaan kenyal Ada tiga cara ha, Saya cerita dulu kat sini Yang pertama bila diberi graf Bila diberi graf Cara kita nak menentukan tenaga Biasanya kita akan ambil luas Salah je Luas di bawah graf. Ni kaedah dia. Okey. Kalau diberi graf, kalau diberi daya kita gunakan formula E elastic potential energy sama dengan 1/2 F x daya darab pemanjangan. Manakala kaedah yang ketiga jika diberi pemalar spring. Kalau diberi pemalar spring, bagaimana nak guna formula dia? E sama dengan setengah KX kuasa 2. Uh, okay. Sebenarnya dia datang daripada first ni juga. Right? Nanti kita tunjuk macam mana daripada luas di bawah graf, boleh dapat formula ni, boleh dapat formula ni. Okay. So, kena ingat ke? Yes, bila kita sebut je perkataan tenaga, tentulah akan keluar formula. Dan tentulah kena ingat. Ataupun sekurang-kurangnya awak tahu nak guna formula. Okay. Padam, padam, padam. Kita tengok contoh yang pertama. Apabila diberi graf. Dah tahu Eh? Bila beri graf, cara nak kira tenaga kupayan ialah menghitung luas di bawah graf. Hitung tenaga kopak yang kenyal yang tersimpan dalam spring apabila diregangkan sepanjang 0.4 meter. Ni. Oh. ha, tu 0.4 meter. Jadi kalau diberi graf, kita kena cari luas di bawah graf. Ha, ni luas di bawah graf. Berarti tak cari luas? Luas segitiga lah. Macam luas segitiga? Setengah darab panjang darab lebar. Panjang kita mana? Ataupun panjang darab tinggi boleh. Okay. Tinggi. Tinggi kita berapa? 4 newton Ok kita punya Bawah tu apa? Label? Extension 0.4 Nampak? E So bila kita tekan calculator Mana calculator tadi? Ok 4 darab 0.4 4 darab dengan 0.4 Bahagi 2 0.8 0.8 apa? Jol tenaga, okay. Ah ha, itu kalau diberi graf, cari luas bawah graf. Tengok contoh yang kedua, diberi graf juga. Sama juga cari luas di bawah graf. Baca soalan betul-betul. The graph in figure shows the relationship between force and extension. Okay, calculate the work done. Work done apa kaitan work done dengan Tenaga. Awak work done kalau ikut definisi work done ialah keupayaan kita. Okey sorry, tenaga. Tenaga adalah keupayaan melakukan kerja. Jadi tenaga dengan kerja unit dia sama Jun. Sebenarnya work done itu juga adalah tenaga. Okey. Tak apa, itu kita boleh tengok nanti. Calculate the work done, maknanya tenagalah digunakan untuk stretch the spring from 8 cm to 12 cm. Ha, huh. 8 cm ke 12 cm berapa tenaga yang diperlukan jadi sama juga kita cari luas di bawah graf ha, okey dalam kes ini bukan luas segi tiga tetapi luas trapezium okey ada dua cara lah nak cari luas yang tersebut yang pertama awak cari luas untuk 12 lepas tu awak cari luas untuk 8 lepas tu awak tolak dapatlah yang baki ni betul tak Luas yang besar, cari luas kecil, tolak. Ataupun kita terus guna formula trapezium. Tahu tak formula trapezium? Haa, ni. E sama dengan setengah darab hasil tambah A e darab B darab dengan C. E. Okey. Hasil tambah dua garisan selari. So, setengah hasil tambah dua garisan selari. Mana selari? Selari tu yang ni. Kanan kiri ni selari kan? Tinggi dia berapa? 40 dan 60. So, 40 dan 60. T bawah ni C. Berapa? 8 sehingga 12. 4. Betul ke? Salah. Sebab bila kira tenaga. Wajib dalam unit SI. Uh, tak nampak. Bila kira tenaga, wajib dalam unit SI. Jadi 4 ni tak boleh sebab 4 cm. Kita kena tukar kepada meter. 0.04 meter. Tolong alert. Bila nak kira tenaga je kena tukar semua dalam unit SI. Termasuk tenaga haba eh, tenaga kinetik, tenaga keupayaan semua kena tukar kepada unit SI. Jadi 8 kepada 12 cm, 4 cm. Okey, jadi kita tekan kalkulator. Okey, 60 40 100 lah eh. So 100 darab dengan 0.404 Bahagi 2 Dapat 2 Joule 2 Joule ha, Sebab kita punya jawapan akhir Joule Sebab tu kita kena tukar dalam unit SI yeah, Kita ada jawapan A Sebab itu kalau diberi graf Selain tu kalau dia bagi daya. Okey, ingat tak tadi? Kalau luas, formula dia ialah segitiga kan? Setengah darab tinggi darab dengan tapak. X. Ha, nampak tak? Itulah datanya formula setengah Fx. Spring dengan panjang asal 50 cm menjadi 30 cm apabila ditarik dengan daya 80 newton. So, 1 per 2 daya kita 80 newton. 50 cm menjadi 30. Berapa perubahan? Berapa extension? 20 cm. Nampak tak? 20 cm tak boleh guna cm. Kena tukar meter. 0.2. Okay. Jadi bila kita kira tak tak 0.1 so dapat 8 7. Okay. Yang ketiga, apabila diberi pemalar spring. Nah, macam mana formula pemalar spring tadi? Tadi yang kedua. Okey. Kalau diberi pemalar spring, contoh spring K dengan pemalar spring 200 ditarik sepanjang 50 cm, hitungkan tenaga. Nampak? Tak ada daya kan? Jadi nampak? Setengah Fx. Ini asalnya. Kita ingat tak tadi hukum hook? Hukum hook F sama dengan K. X. Nampak? Jadi S dan KX. KX ni masuk dalam F. 1 per 2. F kita ialah KX. KX darab dengan X. Nampak tak? Dapatlah setengah KX kuasa 2. Ah ha, ini formula yang ketiga. Jadi kita boleh gunakan setengah KX kuasa 2. Setengah KX kuasa 2 untuk mengira tenaga. Okey, macam mana? 1 per 2. K kita berapa? 200. X. Ha, 50 cm. Sabar. Kena tukar kepada meter. 50 cm ialah 0.5. Jangan lupa kuasa 2. Mari nah, kita tekan kalkulator sekali lagi. Mana kalkulator? 1 per 2. kita tak begitu buat dulu. 200 darab dengan 0.5 kuasa 2. Okey. Lepas tu baru kita bahagi 2. Dapatlah 20 lima Jul Nampak? Okay. Ha, itu cerita tentang tenaga Last Which of the following statement is not true about the two springs? Okay, kalau kita tengok ada dua spring Mana tahu dua? Sebab ada dua keras tu nampak Spring W yang keras berbanding dengan spring X yang lebih lembut A. Spring W is stiffer. Betul lah. Sebab kecerunan dia lebih tinggi. Nampak? Mula-mula ha, kita tengok. F lawan X. Okey ni hukum hook. Jadi bila W tu tinggi, mana kekerasan dia tinggi? Betul? A. Betul. Dia kata yang mana salah eh? Both the springs obey Hooke's law. Kedua-dua spring ini mematuhi hukum hook. Betul tak? Betul. Sebab hukum hook kata F lawan X berkadar terus. Nampak? Dua-duanya bermula dari kosong dan straight line. Betul B. Elastic potential energy of spring W is 150 Joule when experience extension of 4 cm. Okey, maknanya dekat 4 cm dia punya tenaga 150 Joule. Kena kira ni. Ha ah, -ha, kena kira lah. Tapi sabar, tengok D dulu. Spring W diperbuat daripada copper. Manakala spring X daripada keluli. Steel. Awak koper dengan koper tu cuprum. Cuprum lembut. X keras. Nampak tak? Nampak sangat D salah. Tapi sebab kita nak cerita tenaga sekarang eh. Kira lah eh. Dia beri graf. E sama dengan setengah. Luas bawah graf eh. F laut darab X. Setengah. Tinggi dia berapa? Tinggi dia ialah 75. Dengan sini ialah 4. Okey. Tengah darab 75 darab 4. Nampak? Tekan kalkulator macam biasa. 75 darab dengan 4 bahagi 2. Ok, maknanya betul. C, kita punya nilai 150 Joule. Ok, uh, so jawapan dia D lah yang salah tu. Right, jadi tak habis lagi. Banyak lagi. Okay. Sekarang ni kita nak masuk situasi spring. Ui, tak nampak lah. Mana nak tunjuk ni? Sekejap eh. Saya tarikkan sikit. Ui, salah. Okay, saya tarik sikit. Saya keluar. Okay. Ha, nampak lah sikit kan? Okay, kalau kita tengok. Ada empat susunan spring kat sini. Okey. Gambar yang pertama ni, gambar yang pertama ini menunjukkan spring tanpa beban. Okey, sekarang kita nak masuk situasi susunan eh, ha susunan yang pelik-pelik ni. Okey, kalau tidak ada apa-apa beban, ah ha, ini dia punya level. Bila letak 10 Newton, dia memanjang, extension dia, pemanjangan dia 5 cm. Okey, kalau letak 10 Newton, pemanjangan dia 5 cm. Apa jadi kalau kita letak dua spring kita susun secara sesiri. Ni kita panggil sesiri eh. Jadi bila kita susun secara sesiri macam mana? Cuba tengok. Pemberat yang sama 10 Newton. Bila pemberat 10 Newton kita sangkut kepada spring ini, dua-dua spring ni saya tanya. Spring yang pertama ni dia rasa tak berat 10 Newton. Yes, dia merasai berat 10 Newton. Spring yang kedua ni terasa tak berat 10 Newton? Yes, spring ini juga terasa berat yang sama. Nampak? Jadi, spring yang pertama dia rasa 10 Newton, dia memanjang 5 cm. Spring yang kedua pun dia terasa 10 Newton, dia pun memanjang 10 cm. Eh, sorry, 5 cm. Jadi, jumlah pemanjangan menjadi 10 cm. Maknanya, kalau tiada pemanjangan, kalau tidak ada beban, kalau letak 10 Newton, pemanjangan X. 5 cm tu ialah X. Jadi kalau secara sesiri, nampak tak X kita menjadi double. Tetapi kalau kita susun secara sesiri, bermaksud berat 10 Newton ini dibahagi 2 oleh kedua-dua spring ini. Nampak? Jadi bila berat 10 Newton dibahagi 2, tentulah pemanjangan dia pun bahagi 2 lah. Jadi dari 5 cm, pemanjangan dia cuma jadi 2.5 cm saja Sama kanan kiri. Jadi bahasa mudah kita, kalau satu spring X. Kalau dua spring sesiri, 2X. Kalau dua spring selari, setengah X. Nampak? Haa, okey. Sekarang kita masuk balik. Itu. Okey. Kita tengok video. Alright. Apa benda nak cerita ni? Okey, tengok video ni betul-betul. Alright, saya letak spring pada penanda O. Okey. Letak satu spring, tarik. Okey, maknanya itu dia punya pemanjangan saya tanda. Oh, sengit. Okey, jap, betulkan balik. Okey. Itu ialah pemanjangan dia. Ha, kalau kita letak beban, saya tandakan sebagai X. Okey. Lepas itu, saya letak ke tepi. Ambil satu lagi spring yang lain. Okey, saya letak juga pada permulaan yang sama. Lepas itu, saya letak pemberat yang sama juga. Okey, didapati. Okey, pemanjangannya sama. Nampak? Kita boleh anggap pemanjangan kedua-dua spring ini adalah sama. Okey, ini bermaksud spring yang pertama dengan spring yang kedua tadi, pemanjangan dia sama, pemalar spring dia sama. Jadi, kita boleh sebutlah kedua-dua spring ini adalah serupa. Macam itulah lebih kurang. Okey, sekarang ni saya letak secara selari. Okey, ha, ada sedikit lah eh, tak sama panjang. Tak ada masalah sebab dia punya pemalas sama. Okey, nampak? Secara selari macam mana? Okay, eh, nampak tak pemanjangan dia? Pemanjangan dia dah berkurang menjadi separuh. Ah. Ha. Ha, ni yang saya sebut tadi. Pemanjangan dia jadi separuh. Okey, bagaimana pula jika kedua-dua spring ini saya susun secara sesiri? Ni okay, nampak? Saya letak pada permulaan yang sama, nampak eh? Permulaan spring yang sama dengan kosong ini. Jadi macam mana pemanjangan dia. Okay, bila saya letak pemberat, dia memanjang sampai ke bawah situ. Okey, kalau kita tengok pemanjangan dia saya tanda. Okey. Bila saya tanda, perasan tak pemanjangan dia lebih kurang sama saiz dengan X. Ha nah, nampak kan? Eh? Jadi sebenarnya pemanjangan dia ialah total pemanjangan ialah 2x jika secara sesiri. Okey, ha, video yang simple sahaja. Jadi, kita kena kira. Ha, kita kena kira. Macam mana kira? Tengok gambar. Satu spring akan memanjang sebanyak 6 cm apabila digantung dengan beban 5 newton. Bila nampak soalan macam ini, first, kita check dulu Berapa Newton bubur kat sini? 5 Newton. Jadi kita dah faham. Satu spring akan memanjang 6 cm. Okey, berat dah sama eh? Okey. Cuma, ini dah 3, ini dah 1, ini dah 2. Tentukan jumlah pemanjangan. Alright, relax. Sebelum nak kira, kita ke buat macam mana? Kita kena belah. Satu, satu, satu. Okey. Dia macam ni. Kalau kita tengok satu persatu, nampak lebih mudah. 5 Newton. Kita kata tadi, kalau letak 5 Newton, akan memanjang sebanyak 6 cm. Pak, ha. 5 Newton akan memanjang 6 cm. Jadi, kita letak 5 Newton kat sini. Sepatutnya, pemanjangan dia akan jadi 6 cm. Tetapi, ketiga-tiga spring ini disusun secara selari. Jadi, pemanjangan 6 ini kenalah dibahagi kepada tiga-tiga spring ini. Nampak? Jadi pemanjangan dia jadi berapa? Jadilah 2 cm sahaja. Nampak? Okey. So yang 3 ni pemanjangan dia jadi 2 cm sebab uh, pemanjangan 6 tu kena bahagi 3. Yang seketul ni tengah, tengah ni sebab dia satu je jadi pemanjangan dia akan menjadi 6 lah pemanjangan penuh. Manakala yang 2 ini pemanjangan dia kena bahagi 2. Jadi macam nak kira tu. Nampak? Ini bertambah sebanyak 2 cm. Pemanjangan dia akan bertambah sebanyak 2 cm. Yang ini dia akan bertambah sebanyak 6 cm sebab dia satu spring sahaja. Jadi dua spring selari ini dia akan tambah berapa? Akan tambah 3 cm. Bak. Jadi jumlah pemanjangan 6 tambah 2 tambah 3. Jawapan dia ialah 11 cm. Okey. Tapi kalau dia tanya pemanjangan, kalau tiba-tiba dia tukar soalan, nampak? Tentukan jumlah panjang. Jika panjang asal satu spring ialah 5 cm. Relax. Kita tahu, sini 5 cm, sini 5 cm, sini pun 5 cm. Kan? Sepanjang asal kan? 5 cm, 5 cm, 5 cm. Jadi, panjang asal ialah 15 cm. Uh, okay. Panjang asal 15 cm. L asal ialah 15 cm. Jadi, pemanjangan, jumlah pemanjangan kita tadi, 6 tambah 2, 8 tambah 3, 11. Nampak tak? Jumlah panjang ialah 26 cm. Tambahkan sahaja. Jadi untuk cerita susunan ini, kita kena selesaikan satu row, satu row, satu row. Okey. Jadi mari kita dah bagi contoh, kita tengok contoh soalan. Okey, nampak? Satu spring mengalami pemanjangan 6 cm apabila digantung dengan beban 10 N. Okey, first, tengok dulu. Dia kata 10 N jadi 6 cm. Check dulu berat kat sini. Berat kat sini betul tak 6, uh, 10 Newton? Kalau betul 10 Newton, okey fine. Senang dah. Jadi satu spring ini akan bertambah 6 cm. Satu, dua, tiga. Ha, satu. Okey, 10 Newton. Jadi kita buat satu persatu. Satu row, satu row. Yang ini, pemanjangan dia ialah 6 cm tapi sebab ada 3 spring. Kita mana tahu 6 cm? Ni, dah letak 10 Newton. 6 cm ini kena bahagi 3 dapatlah 2 cm nampak ini 6 cm complete sebab dia seorang-seorang sahaja jadi tentukan jumlah pemanjangan jadi 6 tambah 2 sahaja jumlah pemanjangan ialah 8 cm ok ha, nampak ok itu yang pertama Uh, tengok contoh soalan yang kedua satu spring mengalami pemanjangan 2 cm apabila 5 newton digantung. Okey, okey, okey. Kita lukis dulu, nah. Ha? Okey, satu spring and then dua spring. Dia kata, satu spring akan mengalami 2 cm apabila beban 5 newton. Sekarang ni, beban kita ialah 10 newton maka pemanjangan dia double sebab 5, 5 newton dengan 10 newton kali 2 kan jadi pemanjangan dia pun akan double maknanya apa kalau ini asalnya 2 cm maknanya pemanjangan dia jadi 4 cm ini sepatutnya 4 cm tapi sebab ada 2 bahagi 2 2 cm ok boleh ikut tak ni ok Ha, jadi berapakah jumlah pemanjangan dia kata apa Jumlah pemancangan susunan spring 4 tambah 2. Nampak kita selesaikan satu baris, satu baris. 4 cm, 2 cm, 6 cm. Okey. Seterusnya, satu spring dengan panjang oi oh, dia bagi panjang asal. Bila dia bagi panjang asal tu dah sah-sah dia nak suruh cari jumlah panjang. Relax. Panjang asal tu kita simpan dulu. Okey. Ini ialah spring pertama ini spring kedua, ini spring ketiga. 10 Newton. Okey, dia kata satu spring panjang asas 10 cm mengalami pemanjangan 2 cm apabila 10 Newton. Alright, cantik. Berat dia sama 10 Newton. Jadi satu spring akan memanjang. Okey, eh, kita ni. Ah, uh, buat satu-satu. Okey, satu spring ni akan memanjang berapa? Kalau 10 Newton, 2 cm. Okey, kita tahu dia akan memanjang 2 cm, tapi sebab dia berkongsi kanan kiri, jadi dia 1 cm sahaja. Untuk row yang kedua, satu spring akan memanjang 2 cm juga, tapi sebab dia seorang-seorang aja, ya, yeah, dia seorang-seorang saja, dia 2 cm. Baik. Jadi, jumlah pemanjangan eh, jumlah pemanjangan ialah 1 tambah 2, 3 cm. Bagaimana pula dengan jumlah panjang? Okey, relax. Kita kata tadi satu spring berapa? 10 cm. Ini 10 cm. Ini pun 10 cm. Jumlah panjang berapa? 20 cm. Tambah dengan pemanjangan 3 cm. Dapatlah jumlah panjang 23 cm. Oh, tak nampak. Okey. Ha, uh, gitu. Kalau susunan kita kira ikut row. Okey amat bahagian 2. Jadi itu sahaja ah ha, tentang tajuk kekenyalan ada part 1 ada part 2. Okey tolong study betul-betul sebab topik ini agak mudah sebenarnya. Right? Jadi